Yusuf daripada anak Nabi sehingga mencapai satu pencapaian yang hebat, jadi orang paling besar dalam Mesir dan memerintah negeri Mesir. Apalagi cita-cita dalam hidup ini. Tapi Allah cerita doa Nabi Yusuf. Yang ni yang saya nak cerita, hak doa ni saja. Nabi Yusuf kata, "Rabbi qad ataitani minal mulk wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith. Fatir as-samawati wal ard, anta wali fid dunya wal akhirah. Tawaffani muslima wa alhiqni bis salihin." Tuan-tuan, segala kemuncak kerjaya kita, wahai Tuhan, Engkau telah memberikan aku daripada kedudukan kekuasaan dan telah mengajarku mentakwilkan mimpi. Engkaulah pencipta langit dan bumi, perlindungku di dunia dan akhirat. Apa hajat Yusuf yang akhir? Tawaffani muslima, matikanlah aku sebagai orang muslim. Wa alhiqni bis salihin, dan masukkanlah aku di kalangan orang saleh. Segala pencapaian yang paling tinggi dia capai tidaklah lebih bermakna daripada mati dalam keadaan muslim dan termasuk di kalangan orang saleh. Ini adalah satu status yang Tuhan buka tanpa ada limit. Orang nak jadi orang besar, jawatan terhad. Nak jadi presiden, jawatan terhad. Nak jadi maharaja, raja, jawatan terhad. Tapi nak jadi orang saleh, jawatan tak terhad. Siapa saja boleh. Orang yang duduk di atas belum tentu dapat jadi orang saleh. Orang yang duduk di bawah mungkin juga boleh jadi orang saleh. Segala kita hari ini mari di dalam istana ini kerana pencapaian kedudukan kita di sisi masyarakat. Kalau tidak, kita tak dijemput kerana ramai lagi rakyat di negeri ini. Tapi oleh kerana di atas kurnia Tuhan. Tapi segala pencapaian ini tidak lebih bermakna daripada menjadi orang saleh. Allah sebut tentang Ibrahim alaihi salam. Allah kata, "Wa man yarghabu 'an millati Ibrahim illa man safiha nafsah. Wa laqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati laminas salihin." Sesiapa yang berpaling daripada agama Ibrahim, sesungguhnya dia orang yang membodohkan dirinya. Tuhan beritahu, kami telah angkat dia di dunia dan dia di akhirat kelak termasuk di kalangan orang-orang saleh. Tuan-tuan, segala solat kita, ibadat kita, segala permintaan kita nak naik pangkat, nak jawatan, nak anak, nak harta, nak apa saja, janganlah kita lupa untuk minta jawatan yang paling tinggi, termasuk di kalangan orang-orang saleh. Nabi Yusuf memohonnya setelah mencapai pencapaian yang hebat. Duka cita jika kita capai dalam semua pencapaian, kita tidak capai di kalangan orang yang saleh, orang yang baik di sisi Tuhan.